Assalamualaikum guys and welcome back to Hello Anfa. Bagaimana caranya untuk kita add new favorite untuk account TNB di Maybank2U? Cara ni boleh di-apply juga untuk sama ada korang nak bayar account bil air, bil telefon, bil Selcom, Maxis, Digi, bagai semua kan. Korang boleh juga apply cara yang sama ni menggunakan Maybank2U. Okay, let's go. Pertama sekali, korang buka akaun Maybank2U website and log in dulu akaun korang. Okay, so dekat bahagian sini, korang klik Pay and Transfer dekat bahagian atas, Pay and Transfer. Kemudian dekat bahagian sini, dia ada Pay, ada Transfer and ada Reload. Okay, untuk transfer ni, fungsi dia adalah untuk kita transfer duit ke account bank yang lain. Okay, tapi kita nak buat pembayaran, contoh kepada bil-bil utilities lah, macam bil air, semua kan. So, kita pergi dekat bahagian Pay, yang ni lah, so dah. Secara default, dia dah memang dekat bahagian Pay. Okay, bila dah masuk bahagian sini, korang boleh klik kat bahagian Add New Favorite guys. Add New Favorite. Dia akan keluar sini. Okay, untuk nickname ni, tak semestinya nama yang sama dengan account bill lah. Okay, kita nak sembang bab bill TNB kan. Jadi, nama account bill TNB tu siapa? Tak semestinya sama. So, boleh je letak nama siapa-siapa. Okay, nickname ni saya letak je nombor 17. Okay, saya letak je nombor 17. Kemudian, pay ni, kita pilih kita nak transfer ke account. Contoh kita nak bayar bil elektrik kan, TNB lah. So TNB kita cari TNB. Kalau korang gunakan bil air, search lah air punya ni, air Selangor ke apa kan. So bil TNB kita Tenaga Nasional Berhad, ada Telekom. Okay, Tenaga Nasional Berhad dah select. Kemudian masukkan corporation name, okey, Tenaga Nasional Berhad, bill account number. So masukkan bill account number, okey. Kemudian kena masukkan sikitlah nama. Nombor rumah. Okey, kita letak tekan add dan include numbers. Accept. Oh, tak boleh letak nombor. Okey, sorry. So kita tulis ni je lah nombor rumah. Okey, tak apa, sebab ni contoh je ni. Kemudian tekan add. Okey, dekat bahagian sini corporation number, kita check bill account number ni, make sure betul eh. Korang kena jangan silap bill account number ni, kena make sure betul guys. Dekat mana bill account number ni? Okey, jap kita tunjuk jap Google. Okey, ni invoice yang biasa korang terima dekat rumah kan. Bil elektrik dan invoice cukai ni, nombor account yang korang kena make sure korang jangan silap. Okey, ni ada berapa nombor, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ada 12 nombor yang korang tak boleh silap. Kalau korang tersilap, kira korang bayar untuk rumah lain lah kot. Macam tu lah. So make sure nombor rumah tu betul. Okey, so saya dah pastikan nombor ni ada nombor yang sebenar. Kemudian dah settle, dah confirm, tekan dekat bahagian bawah ni, tekan request. Okey, okay, bagi yang tak ada secure to you, korang mungkin akan dapat tag number lah yang korang dah register dengan account Maybank2U. So macam ni, okay, saya approve dulu yang ni, successful, done. Okay, dah settle guys. Itu sahaja cara dia untuk kita letak add new favorite bill TNB. Kalau bill-bill lain pun boleh menggunakan cara yang sama. Okey, nampak bila bahagian pay je dia dah ada automatic sini, Tenaga Nasional Berhad, bla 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 bla, nombor rumah kan, tadi kita letak nama dia, nombor rumah kan. So klik sini nak buat pembayaran and masukkanlah amount dia, berapa kita nak bayar. Contoh saya bayar RM1 je. Boleh tak bayar murah lagi? Try. Kemudian dah settle, tekan pay. Boleh. Saja je nak try. Okey, so tekan confirm. Dah transaction successful. Itu saja guys. Easy kan? By the way guys, jangan lupa untuk like, comment and subscribe. Jumpa pada next video. Saya plan nak buat video every day. Doakan saya 2023 ni. Itu saya punya azam. Dan sekiranya kalau ada cadangan ataupun video yang korang rasa nak saya buat, boleh bagi tahu dekat ruangan komen. InsyaAllah, mana yang saya boleh buat, saya akan buatlah video yang berkaitan. InsyaAllah, jumpa pada next video. Assalamualaikum. Bye, ciao.